Okay. So kita akan, pada minggu ini kita akan bincangkan eksperimen 3, ya, iaitu kita ada reaction of alcohol lah, ya, reaction of alcohol, ya. Okay. So objektif untuk eksperimen pada hari ini ialah pertamanya kita nak classify the alcohol lah, ya, and to study the chemical properties of alcohol. So kalau kita tengok sebenarnya alkohol boleh diklasifikasikan kepada 3 jenis, ya. Classification of alcohol. Okay, classification of alcohol ada 3, ya. Satu, kita ada primary alcohol, ya. Primary alcohol kita akan dapati apabila, ya, kita ada hydroxyl group, that is the OH, okay, bonded kepada carbon primary, ya, bonded kepada primary carbon lah, ya, primary carbon. Okay, apa maksud primary carbon? Primary carbon adalah carbon ini, this carbon, okay, bonds to another one C, ya, bonds kepada satu C yang lain. Okay, so ini contoh primary alcohol ni, contoh lah, ya. Okay, so sepatutnya carbon dia kena ada 4 bonding. So 2 lagi bonding ialah dia akan bonds to hydrogen. This is example for primary alcohol, ya, primary alcohol. So saya tuliskan ROH, ini adalah alkyl group, ini adalah alkohol lah. So ringkasan penulisan alkohol kadang-kadang kita letakkan dia sebagai ROH lah. Ini mewakili alkyl group lah. Any rangka karbon lah. Any rangka karbon itu kita namakan sebagai alkyl group. Alkyl group yang boleh kita simbolkan sebagai R lah, ya. Ada OH combine dengan R, ini adalah sejenis alkohol lah. This is primary alcohol. Okay, kalau tertiary alcohol, secondary alcohol, ya, secondary alcohol. Okay, secondary alcohol kalau kita tengok apakah maksud secondary alcohol. Secondary alcohol ialah apabila kita ada hydroxyl group, that is the OH, ya, bond to another 2 carbon. Inilah C yang ini, C ni bond to OH, okay, OH bond to secondary carbon lah. Ni secondary carbon lah. This is secondary carbon. Secondary carbon apa maksudnya? Secondary carbon adalah carbon yang bonded kepada another 2 carbon lah, ya. Contohnya macam ni lah. Dia bond kepada another 2 carbon. Okay. Yang ni kita ada H lah. Lekapkan H dia. Sebab carbon dia mesti buat 4 bonding lah. Okay. So satu lagi bond pada carbon yang bearing the OH ni ataupun memegang OH ni, dia ada satu H lah, ya. Okay. Lagi satu jenis alkohol ialah tertiary alcohol. Ya, this is secondary alcohol. This is tertiary alcohol. Tertiary alcohol macam ni pula. Okay, tertiary alcohol ialah apabila OH group bonded to tertiary carbon. Ni. This is the tertiary carbon lah. Ini adalah tertiary carbon lah. Ya. Okay, apa maksud tertiary carbon? Tertiary carbon adalah carbon. Carbon ini. Okay, bonded to another 3 carbon. Dia bonds to another 3 carbon lah. So, kita ada, ini contohnya lah. Ya. This is the example of tertiary alcohol. So, apa yang kita nak buat dalam eksperimen pada hari ini ialah kita nak buat eksperimen di mana kita nak membezakan, ya, ketiga-tiga jenis alkohol ini. Ya, dalam eksperimen pada hari ini kita akan gunakan satu chemical test. Ujian kimia lah, chemical test. Okay, untuk membezakan chemical test to differentiate. Nak differentiate between
the three classes of alcohol inilah. Three classes of alcohol. Sebab chemical test yang kita akan gunakan itu nanti dia akan bertindak cara yang berbeza terhadap ketiga-tiga jenis alkohol yang digunakan. Ya. So chemical test yang kita gunakan nanti dia akan bertindak secara yang berbeza kepada ketiga-tiga jenis alkohol yang kita gunakan. Ya. Okey. Jadi sekarang so kita ada class of alcohol yang kita ada nanti ialah primary alcohol. Primary alcohol kadang-kadang kita kalau kamu diberikan penulisan dalam bentuk condensed kan, dia susah nak nampak tau dia primary alcohol ke secondary alcohol. So kalau nak tengok cara yang mudah kalau tak diberikan strukturnya dalam bentuk expanded macam ni, kamu tengok pada carbon yang pegang OH tu. Carbon yang pegang OH tu ada dua, dia confirm primary alcohol. Kalau carbon yang pegang OH tu ada satu je H, ini secondary alcohol. Kalau carbon yang pegang OH itu langsung tak ada H, itu adalah tertiary alcohol. For example, kalau saya lukiskan macam ini kan, CH3, CH3, 3OH. Macam ni. Kalau dia lukis macam ni kan. Kalau dia tulis macam ni, kamu mungkin tak berapa nampak tau. Ni primary ke secondary ke tertiary. So kita tengok pada carbon yang ni. Carbon yang pegang OH tu ada H tak? Tak ada. Maksudnya ini adalah tertiary alcohol. Itu cara yang mudah untuk kita nak recognize dia primary, secondary or tertiary. Kalau pegang carbon yang pegang OH tu ada dua H, dia adalah primary. Carbon yang pegang OH itu ada satu H, dan dia adalah secondary. Kalau carbon yang pegang OH itu langsung tak ada H, contohnya macam ni, ini adalah sejenis tertiary alcohol. Ya. So kalau tak pasti, you have to expand the structure lah. Ni kalau diberikan dalam bentuk condensed. Kalau bentuk condensed tak pasti, so kamu kena expandkan dia lah. Ya, dalam bentuk penulisan, ya, expanded structure kan dia lah. Ya. Alright. So kita ada tiga chemical, kita akan ada dua chemical test yang kita akan gunakan ya dalam eksperimen kita. So mari kita lihat ya jenis-jenis chemical test yang kita gunakan. Okey, yang pertama kita ada Lucas test lah. Ini chemical test yang pertama ya. Okey, ini adalah chemical test yang pertama lah ya. Alright, saya nak cerita sikit tentang Lucas test ni ya. Okay, saya nak cerita sedikit tentang Lucas test. Okey, so kalau kita tengok ya, Lucas test adalah terdiri daripada campuran concentrated HCl dan dicampurkan dengan zinc Cl2. Campuran di antara HCl concentrated dan zinc Cl2. Okey. Jika kita lakukan tindak balas, okey, di antara alkohol ya, alkohol, contohnya kalau saya ambil alkohol ini CH3, okey, CH3 OH. Ini adalah tertiary alcohol. This is tertiary alcohol lah. This is tertiary alcohol. Alright. Tertiary alcohol ni kalau kita tengok apabila dia bertindak balas dengan Lucas reagent, Lucas reagent terdiri daripada HCl dan zinc Cl tu lah. Maksudnya kita akan campurkan dengan HCl concentrated. Kena tulis concentrated ini ya. Concentrated HCl. Okey, yang sebenar bertindak balas adalah HCl. Zinc adalah sebagai katalis sajalah. Kita tambahkan zinc Cl2. Jadi zinc Cl2 ni kita akan letakkan dia di atas arrow. So dalam tindak balas organik, apa-apa yang menjadi reagent sebenar we have to put pada equation. Apa-apa bahan yang bukan ataupun sebagai solvent, katalis, biasanya kita akan letakkan dia di atas arrow lah. Sekejap cara menulis sekejap ya. Saya ambil lain.
Cara menuliskan persamaan dalam organik. Okey, kita tuliskan concentrated. Sebenarnya bahan yang bertindak balas, the real reagent yang bertindak balas adalah concentrated HCl lah. Okey, zinc Cl2 we have to put atas arrow lah ya. Okey, so apa yang berlaku ialah dalam tindak balas ini, okey, okey, apa yang berlaku dalam tindak balas ini ialah OH pada alkohol itu akan ditukarkan dengan Cl lah ya. OH akan ditukarkan dengan Cl. Okay. So kalau kita tengok, okay, apakah hasil yang kita boleh dapati lah ya, hasil yang boleh kita dapati. So kita akan dapat compound ini. OH akan ditukarkan dengan Cl ya. So OH ini telah ditukarkan dengan Cl daripada HCl ya. Dan H dengan OH daripada yang disingkirkan itu, dia akan form H2O lah. Dia akan membentuk air lah ya. Okey, maksudnya sekarang dia membentuk ini compound yang ada halogen ini kita namakan sebagai haloalkane. Haloalkane. Dia akan menghasilkan haloalkane lah ya. Dia akan hasilkan haloalkane. Haloalkane ni kalau kita tengok dari segi ciri dia, ya, dia akan menghasilkan apa yang kita namakan sebagai cloudy solution. Dia akan menghasilkan cloudy solution lah. Haloalkane dia punya features dia ataupun dia punya apa namanya tu, dia punya ciri dia ataupun appearance dia wujud sebagai, okay, dia wujud sebagai cloudy, dia akan wujud sebagai cloudy solution. So apabila alkohol bertindak balas dengan Lucas reagent, OH daripada alkohol akan digantikan oleh Cl, menghasilkan haloalkane. So haloalkane ini dia akan memberikan pemerhatian sebagai cloudy solution. Dia akan menghasilkan cloudy solution lah. Ya, dia akan terhasil cloudy solution. So apabila dia terhasil cloudy solution, ya, kita nampak perubahan. Asalnya daripada colourless, both ini adalah colourless. Ini semuanya adalah colourless lah. Ini semuanya adalah colourless. So apa yang berlaku ialah daripada colourless kita akan nampak formation of cloudy solution. So ini apabila Lucas reagent react dengan alkohol. Dia akan gantikan tempat OH dengan Cl menghasilkan haloalkane. Haloalkane ini akan nampak terhasilnya cloudy lah, cloudiness appear lah ya bila terhasilnya haloalkane ya. So itu observation yang kita akan nampak lah ya. Okay. Jadi apa observation yang kita akan nampak? Nanti kita akan nampak cloudy solution form lah ya. So apa observation dia? Nanti kita akan nampak. Okay, observation dia cloudy solution form. Untuk tertiary alkohol dia akan form immediately. Kalau tertiary alkohol dia akan form, dia tindak balas dia sangat cepat. Penukaran di antara OH dengan Cl daripada HCl ni berlaku dengan sangat cepat. Jadi cloudy solution dia akan form immediately. Dalam masa 1 saat dah boleh terhasil lah ya. Sangat cepat lah. Okay, so sekarang kalau kita ada secondary alcohol ya, kita ada secondary alcohol. Okay,
Secondary alcohol, contohnya saya ada kompon inilah. Ini secondary alcohol. Okay. Secondary alcohol apabila kita tidak balaskan dengan concentrated HCl, okay, dengan Lucas reagent lah. Okay. Tindak balas sama berlaku. Okay, kita gantikan OH dengan Cl. Dia dapat yang sama juga, diganti juga. Tetapi tindak balas ini dia jadi lebih lambat lah. Dia jadi lambat. Secondary alcohol, tindak balas dia dengan Lucas reagent dia lebih lambat. Dia slower. Ya. Dia slower lah. Berlaku lebih lambat lah. Ya. Dia lambat. Jadi kalau nak form cloudy ni, okay, dia nak form cloudy solution biasanya untuk secondary alcohol, tindak balas dengan Lucas reagent tu dia lambat. Yes. Kenapa ni? Okay. Jadi cloudy solution itu dia akan untuk secondary alcohol, cloudy solution tu dia akan form between 5 to 10 minit lah. 5 to 10 minutes. Dia lebih lambat lah. Dia lebih lambat. Tapi kalau tertiary alcohol dia berlaku dengan sangat cepat. Immediately dia akan form cloudy. Maksudnya tidak balas untuk menghasilkan haloalkane ini dengan berlaku dengan pantas lah. Tapi untuk secondary alcohol untuk menghasilkan haloalkane ini, ya, so dia lebih lambat. Okay, untuk secondary alcohol, masa yang diperlukan adalah di antara secara teorinya adalah between 5 to 10 minit lah, ya. Okay, andai kata kita ada primary alcohol, okay, for example, saya ada CH3, CHOH. Ini primary alcohol. Kita tidak balaskan dengan concentrated HCl in the existence of zinc Cl2, kita dapati untuk waktu amali tu 2 jam tu tak akan ada reaction, tindak balas tu tak berlaku. So kita boleh tuliskan no reaction lah. Kita boleh tuliskan as no reaction. Sebab tindak balas primary alcohol dengan Lucas reagent ni sangat lambat. Sangat lambat. Jadi kebiasaannya apabila tindak balas itu tak berlaku, apa kita buat ialah selalunya kita akan panaskan dia. Kita panaskanlah dia. Tapi primary alcohol memang kita panaskan ke, kita letupkan ke, kita letak kat lahar guna berapi pun dia tak akan berlaku tindak balas lah dengan cepat lah. Ya? Jadi apa kita nak tuliskan dia sebagai observation? Jadi kita akan tulis cloudy solution does not form even after heating. Sebab biasanya kalau tak boleh, dalam prosedur memang nak minta kamu panaskan. Tetapi memang untuk primary alcohol tak akan berlaku tindak balas lah. So walaupun selepas kita panaskan dia. So apa observation kita nak tulis? We have to write cloudy solution does not form even after heating. Itu kita akan dapat untuk ujian Lucas menggunakan primary, secondary and also the tertiary lah. So dengan menggunakan Lucas reagent ini, dengan menggunakan Lucas test ini, kita boleh membezakan di antara kelas-kelas of the alcohol. Primary lain, secondary lain, tertiary lain. Ya, that's good observation lah. Ya. Okay, so mari kita lihat kepada dia punya prosedur. Okay. So dalam prosedurnya apa kita buat ialah dalam prosedur pertamanya what you have to do, you have to get one test tube lah, ya.
Okay, ambil satu test tube and then you have to place 1 mil 2 methyl 2 propanol. Okay, ini adalah 2 methyl 2 propanol lah. Okay. Ya. Ini adalah sejenis tertiary alcohol. Ambil tertiary alcohol ni, masukkan dengan Lucas reagent. Ni Lucas reagent. Okay, 2 mil. Okay. Then you have to put stopper. Yeah. Then you have to shake. Yeah. And record the observation. Masa kamu masukkan Lucas reagent ni, kamu kena, you have to start the stopwatch. Stopwatch lah. So kalau tak ada stopwatch, you can use your own phone lah. Ya, ada timer dalam tu kan. Jadi bila masukkan Lucas reagent, then kamu kena start your stopwatch lah. Ya. Okay. Lepas tu, okay. Lepas tu kita cuba perhatikan formation of the cloudy tu. Cloudy solution. Kalau dia terus terbentuk, then kamu nyatakanlah mungkin instantly ataupun 1 second dia dah dapat cloudy lah. Ya? Macam itulah cerita dia. Okay, lepas tu you have to repeat, gunakan 2-butanol. 2-butanol, kalau kita tengok, this is the structure of 2-butanol. This is secondary alcohol. This is secondary alcohol. Ya? Okay, lepas tu you have to repeat with 1-butanol. This is the structure of 1-butanol. Okay, and then alcohol X. Alcohol X ni kita tak tahu dia apa benda jenis. Primary, secondary or tertiary, dah tak tahu. Ya? Okay. So, this is the procedure for Lucas test lah. Ini procedure ni semuanya kamu yang akan buat lah nanti ya, masa kita ada practical test. Alright. So, mari kita lihat. Saya nak tunjukkan kepada kamu, nak share kepada kamu eksperimen 3 dari segi eksperimen lah, ya, dari segi eksperimennya. Okay, mari kita lihat. Okay, ini bukan 2 methyl 2 propane tau. Ni 2 methyl 2 propanol lah. Ambil 2 methyl 2 propanol, masukkan dalam measuring cylinder. Kita ambil 1 mil. Gunakan measuring cylinder ya. Okay. Okay. Ambil measuring cylinder. Okay. Lepas tu, ambil 2 mil of Lucas reagent. Okay. Pada masa kita tuangkan Lucas reagent tu kepada 2 methyl 2 propanol tu, kamu kena start dia punya stopwatch lah. Ya. Nampak tak, dia akan form cloudy tu immediately. Campur je terus dapat. Sebenarnya tak payah goncang pun kita dah nampak tadi formation of the cloudy. Okay, cuba tengok sekarang. Sebenarnya dia ada 2 layer. Kat bahagian atas ni sebenarnya formation ada air tadi kan. Dalam equation ni kita ada air. Tahu? So kalau kita tengok, saya tadi lupa nak highlight kepada kamu. Sebenarnya hasil yang kita akan dapat tadi ialah haloalkane, which is cloudy solution. Sebenarnya terhasil juga air. Jadi air dengan haloalkane ni dia insoluble lah. Dia tak larut. So bila dia tak larut, dia akan form 2 layer. Dia akan form 2 layer lah apabila kita dapat produk dia. Produk dia adalah haloalkane. The product is, mana pen saya ni? Produk dia adalah haloalkane dan juga air lah. Air dengan haloalkane ini dia tak larut, jadi kita akan nampak sebenarnya 2 layer lah. So kalau kita tengok, ni akan form 2 layer lah sebenarnya ya. Cloudiness appear immediately and form 2 layer lah. Now kita repeat dengan 2 butanol and 1 butanol. Okay. So kamu kena stir sikit lah
Stir for few minutes and look for the cloudiness untuk secondary alcohol ni. Dia mungkin akan ambil masa sikit. Kalau tak boleh, you have to heat. Kalau masih lagi sama je, apa kamu buat ialah kamu kena heat lah dia. Ya? If there is no change, put in the water bath lah. Bila tadi nak masukkan dalam water bath, kita punya lid tu, kita punya top cork ni kita buka lah. Yang ni jangan letakkan dia punya penutup kena buang. Nanti dia akan melompat, meletup sikit lah kalau kamu biarkan ada penutup ya bila masa pemanasan. Ya. Okey, jadi result dia kalau kita tengok 2-methyl-2-propanol tadi dia kata cloudiness appear immediately. Okay, test tube B that contain the 2-butanol, cloudiness appear within 5 to 10 minit lah. Ya. Manakala test tube C, ya, 1-butanol, dia kata no cloudiness appear even after 10 minit lah. Ya, selepas kita heating pun dia tak akan dapat cloudy lah because that is the primary alcohol for 1-butanol. 1-butanol memang tak ada tindak balas lah. Okay, sekarang dia uji untuk X, test tube D. Test tube D ni dia kata kat sini cloudiness appear within 7 minit lah. Ini menunjukkan bahawa alcohol X itu ataupun alkohol dalam test tube D itu adalah sejenis secondary alcohol sebab dia punya cloudy appear dalam masa 5 to 10 minit lah. Ya, macam tu. Boleh ha? Okay ya. Okay. Ada apa-apa nak tanya tak setakat ni? Habis dengan the first one lah, first procedure. Ada apa-apa nak tanya tak? Tak ada ya? Hello? Masih bersama ya? Senyap je? Tak ada, madam. Tak ada ya? Okay. Follow saya tau. Jangan tak follow Okay. Okay, now kita proceed dengan prosedur yang kedua lah. Prosedur yang kedua iaitu kita ada oxidation of alcohol. Jadi oxidation of alcohol. Saya cerita dulu sikit, lepas tu baru kita tengok dia punya manual lab lah. Ya. Sekejap. Padam. Okay. Tes yang kedua ialah apa yang kita namakan sebagai oxidation lah. Ya. Tes yang kedua adalah oxidation. Oxidation yang kita akan gunakan ialah menggunakan oxidizing agent yang kita namakan sebagai potassium permanganate. Potassium permanganate lah. Okey, potassium permanganate ni dalam keadaan acidic. Okey. So, K-manophoi ni dia adalah sejenis oxidizing agent. Dia akan oxidizekan alkohol lah, ya. Di mana dia akan oxidize alkohol lah,
ya. Tapi tak semua jenis alkohol dia akan oxidize, ya. Okey, mari kita lihat untuk primary alcohol dahulu, ya. Apabila kita okey, lagi satu saya nak remind. Potasium permanganat ni, ya, kalau dengan primary alcohol dia akan hasilkan produk yang tak sama seperti secondary and also the tertiary. Jadi tak semua alkohol boleh dioksidaiskan oleh KMNO4. Okey, mari kita lihat secara detail lah, ya. Okey, jadi kalau kita ada primary alcohol, ya. Sekejap, ya. Okey, kalau kita ada primary alcohol, ya. Primary alcohol ini dia akan ada reaction dengan oxidizing agent. Primary alcohol ada reaction dengan KMNO4 dalam keadaan acidic. Condition untuk acid tu, the real reagent adalah KMNO4. Condition adalah acidic, ya, acidic lah, ya. Jadi H tu, acidic tu kita akan letakkan dia di atas arrow lah, ya. Okey, jadi apa yang berlaku ialah apabila KMNO4 react dengan primary alcohol, ya, dia react dengan primary alcohol, karbon yang pegang H, karbon yang pegang OH ni, karbon yang pegang OH, ya. Tapi hitam tu. Okey. Karbon yang pegang OH ini, dia akan dioksidaiskan menjadi carboxylic acid. Okey, jadi apa hasil yang kita akan dapat? Karbon ini tak berubah. CH3 lagi. Hanya karbon yang pegang OH sahaja. Dia akan dioksidaiskan menjadi OH, dia akan jadi double bond O. H akan jadi OH. Dia akan menghasilkan carboxylic acid. Ya. Dan MnO2. Ini. MnO4 dia akan ditukarkan menjadi MnO2 lah. Ya. So, apa yang berlaku ialah apabila primary alcohol, dia tindak balaskan dengan KMNO4, ya, dia akan dioksidaiskan menjadi carboxylic acid. Dia akan dioksidaiskan menjadi carboxylic acid. Oxidation berlaku lah daripada alkohol ditukar menjadi carboxylic acid lah, ya. Jadi apa yang berlaku? Ya, apa yang berlaku? Ini dari segi chemicalnya inilah yang berlaku. Ya, inilah yang perkara yang berlaku lah, ya, daripada alkohol. Okey, dia ditukarkan menjadi carboxylic acid. Daripada alkohol ini ditukar menjadi carboxylic acid. Siapa pen saya ni? Tak boleh. Okey, ditukarkan menjadi carboxylic acid lah. Alright, jadi dari segi observation, apa yang kita akan nampak? Okey, dari segi observation, apa yang berlaku ialah nak padam. Okey, dari segi observation, apa yang berlaku ialah warna asal KMNO4 ni, apabila warna asal dia warna purple. Tetapi apabila dia lepas bertindak balas, there's no more KMNO4, dia akan, dah tak ada dah KMNO4. And MnO4 ini akan diturun kepada MnO2. MnO2 ini dia punya appearance dia adalah brown precipitate. Brown precipitate. Dia adalah brown precipitate lah, ya. Alkohol, okey, dia adalah colorless. Alkohol colorless. Carboxylic acid pun dia colorless. There's no more KMNO4. Warna asal KMNO4 adalah purple color. Jadi apabila tidak ada lagi KMNO4, tukar jadi MnO2, ya. Jadi kita boleh nampaklah dari segi observation dia. Apa yang kita akan nampak ialah purple color of KMNO4 turns colorless.
and brown precipitate is formed. Sebab kenapa kita kata brown precipitate is formed? Sebab terhasilnya MnO2 lah. Ya? Terhasilnya MnO2. So this is the equation dan juga observation yang kita nampak lah. Ya? Ni adalah kita punya observation and also the equation yang berlaku lah kalau kita tidak balaskan di antara primary alcohol dengan oxidizing agent KMnO4. Ya? So ini kita akan dapat lah. Saya buat turun bawah sikit. Okay, now kita pergi kepada secondary alcohol pula lah. Ya. Okay, now untuk secondary alcohol. Secondary alcohol, okay. Secondary alcohol apabila bertindak balas dengan KMnO4, ya. Okay, dalam keadaan acidic. Okay. C yang pegang OH ni dia tak jadi karboksil sebab ini secondary alcohol. Apa yang kita akan dapat ialah, okay, C yang pegang OH tu dia akan jadi carbonyl je, C double bond O je. CH3, dia tak jadi carboxylic acid. Macam ni tadi, dia dapat carboxylic acid kan, C double bond O, OH. Yang ni, pada C yang pegang OH tu dia jadi C double bond O je. So ini adalah carbonyl compound lah terhasil. Ya? Okay, dan juga akan form MnO2. Jadi dari segi observation sama je, iaitu kita ada purple color of KMnO4 turns colorless and brown precipitate, PPT. Ini precipitate kamu tulis penuh lah ya, is formed. Okay. Tetapi tertiary alcohol dengan KMnO4, yang ini memang tak ada tindak balas. Okay. Yang ini, tertiary alcohol cannot be oxidized lah. Cannot be oxidized. Dia tak boleh mengalami tindak balas oxidation. Jadi dia dengan KMnO4, dia tak ada tindak balas lah. Jadi no reaction occur lah. Ya. Okey, jadi apakah dia punya observation? Purple color of KMnO4 remain unchanged. Tak berubah. Ya. Bila kita lakukan tindak balas tertiary alcohol dan oxidizing agent KMnO4. Tak berubah lah. Ya. Macam tu. Okey. Ada beza lah. Sebab itulah kalau kita tengok Lucas ada beza bila kita tindak balaskan 3 jenis alkohol, 3 class of the alcohol. Sama juga dengan KMnO4. KMnO4 pun dia mempunyai tindak balas yang berbeza terhadap ketiga-tiga class of the alcohol tersebut lah. Ya. Yang ni kita ada oxidation. Oxidation menggunakan KMnO4. O4 acidic. So, mari kita lihat dari segi dia punya prosedur lah. Ni tengok ya. Okey. Jadi apa buat ialah, apa prosedur dia? Okey. Kamu kena ambil satu test tube. Okey. Masukkan dengan 5 ml KMnO4 acidic. Okey. Lepas tu masukkan H2SO4 untuk memberikan condition acidic lah. Ya. Okey. Kemudian masukkan
1 butanol lah. Masukkan 1 butanol. 1 butanol ni adalah primary alcohol lah. This is the primary alcohol. Ya. Lepas tu kita apa buat ialah, and then you have to put in the water bath to heat the mixture. And then tengok apa yang berlaku lah. Ya. Lepas tu kita repeat. Kita repeat primary alcohol ni dengan 2-methyl propanol dengan 2-butanol and also alcohol X. Macam tu lah. So mari kita lihat dia punya eksperimen. Ni kita ambil KMnO4 5 ml. Dia warna purple tau. Lepas tu masukkan, add few drops of H2SO4 and masukkan N-butanol. 1 butanol lah sebenarnya. Lepas tu panaskan. Masa panas buka dia punya stopper. Ni dia belum lengkap lah lagi tindak balas tu. So apa yang kita akan nampak ialah purple color turns colorless and form brown precipitate bawah ni. Brown precipitate bawah ni adalah MnO2 lah. Ya, MnO2. Boleh ha? Okay. Jadi tadi dalam eksperimen tu kita ada test tube A. Test tube A adalah primary alcohol. Test tube A ni kita ada primary. Test tube A ni primary alcohol. Jadi test tube A ni primary alcohol ada tindak balas dengan KMnO4. Jadi apa yang berlaku ialah kita akan dapat purple solution turns colorless and brown precipitate is formed. Test tube B apa kita nampak ialah purple solution turns colorless juga. Sebab secondary alcohol pun boleh undergo oxidation and form brown precipitate lah. Ya. Tapi primary alcohol dengan secondary alcohol, primary alcohol dalam test tube A ni dia menghasilkan carboxylic acid. Tetapi test tube B, secondary alcohol, apabila kita tindak balaskan dengan KMnO4, dia akan menghasilkan carbonyl compound iaitu C double bond O sahaja. Ya. Okey, test tube C, purple solution remain unchanged. Tertiary dalam test tube C ni ada tertiary alcohol. Tertiary alcohol dengan KMnO4 tak ada tindak balas sebab tertiary alcohol tak boleh undergo oxidation. Ya. Okey, test tube D tadi yang kita katakan bahawa dia adalah secondary alcohol, apa yang kita akan nampak ialah purple solution turns colorless and brown precipitate is formed. Secondary alcohol boleh undergo oxidation, menghasilkan carbonyl compound. Ya, macam itulah kita dia. Okey, habis dengan part B. Okey, ada apa-apa nak tanya tak? Anything nak tanya? Anything? Tak ada? Okey, kalau tak ada kita teruskan dengan tindak balas seterusnya iaitu tindak balas esterification. Okey. Dalam tindak balas esterification ini, okey, kita tindak balaskan di antara alkohol dan carboxylic acid. C double bond O OH. Ini carboxylic acid lah. Okey, dia akan menghasilkan ester lah. RO. Okey. Dia akan menghasilkan ester lah nanti, ya. Okey. So apa kita buat ialah kamu ambil satu test tube. Kita letakkan etanol. Ni etanol lah. Okey. Lepas tu kita masukkan acetic acid. Kita masukkan dengan acetic acid lah.
Masukkan acetic acid. Lepas tu masukkan H2SO4. H2SO4 ni adalah catalyst lah. Okay. You have to shake the mixture. Lepas tu masukkan dalam water bath. Okay. Dia akan biarkan dia bertindak balas lah. Pada prosedur yang ketiga ni dia akan bertindak balas. Ya. Lepas tu nak tahu hasil ester yang kita hasilkan itu apa buat ialah kamu ambil test tube tadi, kamu masukkan dengan air. Masukkan dengan H2O lah. Supaya bila kita masukkan air, so vapor daripada ester tersebut akan akan vaporize lah. So kita boleh take whiff lah kat situ. Kita boleh ambil bau dia. Ya. Kita boleh cium bau dia lah. Describe the smell. Selalunya ester ni bau dia adalah sama ada you can write as nice, sweet or pleasant smell. Ya, jangan tulis busuk pula. Nanti salah kamu punya jawapan tu. Ya, walaupun kamu tak suka, tapi kamu kena tulis dia bau yang sedap lah. Ya, bau yang harum ataupun bau yang sedap. Ya, okay. So dari segi reaction, dari segi reaction, ya, dari segi reaction, apakah reaction yang berlaku tadi? Ya, apakah yang berlaku dalam tindak balas tadi? Alright. So, okay. Tadi kita gunakan ethanol. This is the ethanol lah. Dan carboxylic acid. Ni adalah ethanoic acid. Ini adalah acetic acid. Yang dia kata kepada kamu tadi acetic acid or ethanoic acid tadilah. Ethanoic acid. Okay. Ini adalah ethanol. Okay, apabila bertindak balas, ya, kita akan singkirkan H dan OH daripada compound tersebut lah. Ya, kita akan singkirkan itulah. Kita akan singkirkan H2O. Inilah yang datangnya daripada carboxylic acid dan juga daripada alkohol. Ya, so ester yang terhasil, berlaku apabila H di sini akan bonded kepada C double bond O daripada carboxylic acid. Ya, jadi apakah hasil yang kita akan dapat? Plus dengan CH3. Okay, C. Ni kan. Ni CH. Okay. Ada O ni tadi. O ni cantum terus kepada C double bond O. Lepas tu C double bond O tu ada CH3. Ini ester yang terhasil lah. Ini ester yang terhasil. Dapat air dan juga ester dalam tindak balas tersebut. Lihat, dapat ester dan air lah. Ya. So mari kita lihat dari segi prosedur tindak balas. Kita tengok tindak balas esterification. Kita ada ethanol. Masukkan acetic acid ataupun ethanoic acid. Lepas tu masukkan H2SO4 as catalyst. Lepas tu panaskan. Lepas tu take whiff lah. Ya, ambil bau dia.
Alright. Jadi observation dia adalah pleasant smell vapor is produced lah. Ya. Habis. Kita punya video. Alright. Habislah kita punya eksperimen. Habis kita punya eksperimen lah ya. Okay. Ada apa nak tanya? Anything? Ada ya? Okay, kalau tak ada kita terus pergi kepada nak jawab soalan pre-lab. Kita tengok soalan pre-lab lah ya. Okay. What is the functional group of alcohol? Apakah functional group of alcohol? Functional group of alcohol ialah hydroxy. Ya. Functional group alcohol adalah hydroxy lah. Ya. Ada OH ya. Okay. Jadi sekarang kita tengok soalan seterusnya tu. Kamu diberikan alkohol inilah. Diberi 3 jenis alkohol ini. Okay. So, dia minta kamu classify the alcohol below as primary, secondary and tertiary lah. Ya. Okay, kalau primary macam saya cakap tadi, yang ini adalah secondary. Sebab apa secondary? Sebab OH ni bonded kepada carbon yang ada 1 H. Kan? Kalau ada 2 H primary. Kalau ada 1 H, secondary. Secondary alcohol. Kalau tak ada H, tertiary alcohol lah. Macam ni dia adalah secondary alcohol sebab carbon yang pegang OH ni dia ada 1 H lah. Okay. Carbon yang pegang OH ni dia ada 2 H. Ini adalah primary alcohol lah. Ya. Carbon yang pegang OH ni tak ada H langsung pada dia. Tak ada H langsung. So ini kita namakan sebagai tertiary alcohol lah. So kat itu kamu kena tahulah apakah primary, secondary and tertiary alcohol. Ya. Okay. Apakah Lucas reagent, kandungan Lucas reagent? Kandungan Lucas reagent adalah terdiri daripada concentrated HCl dan zinc chloride. Yang ni saya dah cerita tadi lah. Ya. Okay. Apakah observation untuk Lucas reagent? Lucas test? Kalau primary alcohol, no cloudy solution form even after heating. Ini memang kamu kena tulis lah kalau ada Lucas lah ya. Untuk primary alcohol, no cloudy solution form even after heating. Lepas panas pun tidak berlaku tindak balas, maka tak akan hasil cloudy solution lah. Kalau secondary alcohol, okay, cloudy solution form within, ya, ataupun between 5 to 10 minit lah, ya, 5 to 10 minit lah, ya. Tertiary alcohol, cloudy solution form immediately, ya, dia akan form immediately lah, ya. Okay, predict the observation for oxidation using KMnO4 for alcohol below. So ini adalah secondary alcohol. This is secondary alcohol lah. Ya. Ini adalah secondary alcohol. Secondary alcohol, macam mana kita tahu dia secondary alcohol? Sebab carbon yang pegang OH ni ada 1 H. Kan? Secondary alcohol ada tindak balas dengan KMnO4. Jadi apa yang berlaku ialah purple color of KMnO4, purple color of potassium permanganate ataupun KMnO4 become colorless and brown precipitate is formed. Kalau yang ini pula, yang ini adalah primary alcohol. Sama juga. Purple color of KMnO4 become colorless and brown precipitate is formed. Okay. Tapi yang ini adalah tertiary alcohol. Cuba tengok carbon yang pegang OH ni tak ada H. Okay. Jadi tak ada tindak balas lah di antara alkohol ini dengan KMnO4. Jadi purple color of KMnO4 remain unchanged. Macam itulah ya. Ini tindak balas oxidation dengan 3 types of the alcohol lah, primary, secondary and the tertiary. Primary alcohol dengan secondary alcohol ada reaction. Tertiary alcohol tak ada reaction dengan oxidizing agent. Maka purple color of KMnO4 itu dia akan remain unchanged. Okay. Describe the smell of the product from
from the esterification. Ester memang kita kena tulis pleasant smell ataupun nice smell ataupun sweet smell. Jangan tulis busuk. Jangan tulis apa-apalah kan. Pungent smell ke jangan ya. Salah nanti akan jadi salah. Walaupun kamu suka ke kamu tak suka, then you have to give. You have to write as pleasant smell lah ya. Okay. So, mari kita lihat tindak balas. Okay. Tindak balas alkohol yang diberikan itu. Kamu diberikan alkohol primary, secondary and tertiary lah. Yang ni sekabut sikit saya guna pen. Okay, kamu diberikan alkohol dalam soalan pre-lab. Okay. Saya nak buka dulu. Belah ni lah. Sana. Okey, kamu diberikan alkohol ini. CH3. Saya tulis CH3. Yang ini saya condensekan dia tau. Saya expandkan dia sikit lah. Ini structure yang ni. Structure yang ni saya expandkan dia sikit. Yang ni yang ni saya tuliskan dia macam ni lah. Saya tuliskan dia ada 3 kat sini kan. So saya tuliskan dia macam ni lah. Saya tuliskan 3 ni. Ya. Ni 3 ni saya tuliskan dia macam ni lah. Saya expandkan dia sikit lah. Ya. Lepas tu saya expandkan dapat inilah structure dia. Ya, dapat. Saya expandkan dapat structure macam ni. Okey, structure yang kedua tu. Kita ada CH3. CH. Kat bawah dia ada CH3. Sini kan. Sinilah CH3 ni. Lepas tu kita ada CH2. OH. Ni primary alcohol. Ya. Okey, lagi satu alkohol. Kita ada alkohol yang ketiga ni. So kita ada CH3. Yang ni kan. Yang ni alkohol ni. Ini ada 2 CH3 kan. Ada 2 CH3 kat sini. Nampak tak dia ada 2 CH3 kat sini. 1, 2 lah. Okey. Lepas tu ada OH. Ni ada OH kat sini. Ya. Lepas tu ada CH2, CH3 lah. Ya. Alright. So ini structure yang kita ambil daripada soalan pre-lab lah. Ya. Structure yang kita ambil daripada soalan pre-lab. Okay. So kalau kita tengok. Okay. Sebagai konsep. Okay. So sekarang dalam soalan pre-lab tu apa yang dia minta kepada kamu? Dia minta kamu tuliskan tindak balas di antara lukis dengan kompon yang diberikan lah. Ya. So macam mana cara kita nak lukiskan? Okay. Saya nak copy dulu supaya saya senang nanti. Okay.
Okay. So, dia minta kamu tuliskan equation ini dengan tindak balas ini dengan Lucas lah. So, tindak balaskan dengan Lucas, kamu kena tuliskan concentrated HCl. Atas arrow, letakkan zinc Cl2. Okay. So, tukarkan OH dengan Cl lah. So, kita akan dapat CH3. Ini adalah secondary alcohol. Ada berlaku tindak balas lah. Di antara Lucas dengan alkohol. Tapi dia akan form cloudy 5 to 10 minit lah. Ya, cloudy dia akan form 5 to 10 minit lah. Ya. Okey. Kalau yang ini pula, ya, tindak balaskan dengan concentrated HCl, zinc Cl2. Yang ni no reaction. Sebab dia adalah primary alcohol. Primary alcohol dengan Lucas tak ada tindak balas lah. Ya. Okey. Tetapi untuk tertiary alcohol, nak balaskan dengan concentrated HCl. Kamu tulis sambung terus tau. Jangan tulis ke bawah macam saya ni. Tak betul lah sebenarnya ni. Tapi saya tak ada space. So, kita ada dalam kehadiran zinc Cl2, apa kita akan dapat ialah kita akan tukarkan OH dengan Cl. CH2, CH3. Tapi tindak balas ini tak sama dengan yang lain, ya. Sebab dia berlaku immediately lah. Jadi cloudy solution tu cloudy form instantly lah ataupun immediately lah. Dia berlaku instantly, cepat, segera, ya. Macam tu. Okay. Boleh ya? So itu adalah equation lah di antara Lucas dengan chemical yang diberikan lah. Okay. So seterusnya kamu dikenaki memberikan tindak balas oxidation lah pula ya, dengan menggunakan compound yang diberi tadi. Okay. So kita ada alkohol tadi. Tulis berikan equation. So kita ada alkohol ni. Okay. Tindak balaskan dengan KMNO4. Tindak balaskan dengan KMNO4 dalam keadaan acidic. Ini adalah secondary alcohol. Alcohol. So secondary alcohol dia akan menghasilkan ketone lah, ya. Apa dia akan dapat? So dia akan dapat pada OH akan hasilkan karbonil. Dekat sini dia akan hasilkan karbonil lah, ya. Yang lain-lain tu semua tak berubah. Okey. Dengan primary alcohol dia dapat carboxylic acid. Dapat apa ni? Okay, sorry. Nak balaskan dengan KMNO4. Nak balaskan dengan KMN4 dalam keadaan acidic. So apa kita akan dapat ialah CH3, CH. Ni dapat carboxylic acid. Inilah. Kita dapati COOH ni akan ditukar, CH2OH ditukarkan menjadi COOH. Okay. Seterusnya tertiary alcohol tambahkan dengan KMNO4 acidic. Kat sini tak berlaku tindak balas lah. So you can write as no reaction. So itu adalah tindak balas yang berlaku lah di dalam oxidation of primary, secondary and tertiary alcohol. Okay. So
Last kali kita ada tindak balas. Write the equation for esterification process between ethanoic acid and 2-propanol. Okay, so mari kita lihat. Ethanoic acid strukturnya CH3. Kenapa ni? Okay. Pakai mata besar sikit. Okay. Kita ada CH3, C double bond O, OH. Plus dengan 2-propanol. 2-propanol CH3, CH, OH. Ini adalah 2-propanol lah. Okay. So, apa yang berlaku dalam keadaan acidic? Tindak balas ini berlaku. So, kita buang ini. Lepas tu apa yang berlaku ialah okay, ini O akan attach kepada ni. Yang lain semua, yang lain-lain tu ikut je. Tahu? Bila kita nak memberikan equation. Ya. So, kita tulis yang ni dulu lah. Okay, kita ada CH3. Inilah. Lepas tu kita ada C double bond O. Kan? C double bond O. C ni nanti akan attach kepada O lah. So, cantum dengan O. Lepas tu O tu ada apa? Dekat O ni ada apa? Ada C yang ada H. Apa? Okey. Lepas tu C ni ada apa? Ada CH3. C ni ada apa? CH3. Ini ester yang terhasil lah. Plus dengan H2O lah. Ini ester yang terhasil lah. Ya. Ester yang terhasil dalam tindak balas esterification tersebut lah. Between ethanoic acid and 2-propanol. Okay. Ini adalah tindak balas esterification yang berlaku dalam soalan pre-lab tu lah. Ya. So habislah kita punya discussion of the pre-lab. Alright. Okay. Let's start dulu.